Baik, selamat petang dan selamat sejahtera kepada murid-murid. Hari ini kita akan masuk tajuk 5. Okey, setelah kita dah belajar bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4. Okey, selesai sudah bahagian kemahiran geografi. Jadi hari ini kita dah masuk kategori bahagian yang kedua iaitu kemahiran fizikal, ya. Jadi pelajar-pelajar ni sudah sedia maklum kita ada 3 bahagian, kita cikgu dah terangkan di hari yang pertama lagi, okey. Jadi dalam kemahiran fizikal ni, ya, kemahiran geografi fizikal ni, kita akan fokus kepada bentuk muka bumi dan saliran. Okey. Jadi dalam bentuk muka bumi ini, bumi adalah tajuk yang pertama yang kita akan belajar pada hari ini. Ya. Jadi sebagai pengenalan, cikgu dah kenalkan diri pada hari pertama dan juga cikgu telah mengajar anda bab 4 lakaran peta Malaysia. Okey, so hari ini kamu bersama, ya, lagi dengan cikgu Suhanti dalam tajuk bab 5 bumi. Okey. Jadi apa yang anda akan belajar, ya, dalam tajuk bumi ini? Kita lihat pada akhir pengajaran, murid dapat jelaskan 4 sistem fizikal bumi. Okey, dan anda juga boleh menjelaskan struktur bumi. Ya. Dan yang akhir sekali, awak boleh mengenal pasti benua, lautan, laut utama dan selat utama, ya, di kawasan Asia Tenggara. Okey, baik. Sebagai pengenalan, ya, ramai di antara kalangan anda sudah pun terdedah dengan bumi, ya. Jadi mungkin di sekolah rendah awak dah didedahkan dengan bumi, ya, tajuk bumi ke, ya, dah tahu dah apa tu bumi, ya. Jadi nama lain selain daripada bumi, anda juga boleh panggil sebagai globe lah, ya. Globe ni fokus kepada bumi, ya. Jadi apa maksud bumi, ya? Baik, ini, ya, bumi adalah planet yang berbentuk sfera, ya. Ada yang sebut bulat lah, bujur lah, kan, ya? Tapi istilah yang paling tepat awak kena gunakan sfera, ya, dan mempunyai keluasan permukaan 510 juta kilometer persegi, ya, dan diliputi 71% daripada permukaan bumi oleh air dan 24% ialah daratan. Okey, jadi inilah, ya, maksud bumi sebenarnya, ya. Okey, jadi anda sudah sedia maklum, ya, bumi ni sebahagian besarnya, ya, adalah permukaan air, ya, berbanding dengan daratan, ya. Okey, kita masuk sekarang yang komponen yang kedua, iaitu apakah sistem fizikal bumi. Okey, sistem fizikal bumi kita boleh dibahagikan kepada 4 komponen utama. Ya. Baik, komponen yang pertama, atmosfera, litosfera, hidrosfera dan biosfera, ya. Jadi keempat-empat komponen ini awak kena ingat, ya, awak kena tahu. Okey, kita akan lihat satu demi satu komponen ini secara detail lah, secara terperinci, ya. Apa yang dimasukkan dengan atmosfera? Mungkin di kalangan anda sudah tahu dah. Dah boleh mula meneka-neka. Kalau dah tahu tu, pandailah, ya. Okey. Jadi, kita lihat dulu bagi yang tak tahu lagi ni. Tak pernah dengar atmosfera, istilah atmosfera ni. Ya. Jadi, kita lihat apakah maksud komponen atmosfera ni. Ya. Okey. Atmosfera adalah, kita lihat, atmosfera adalah lapisan gas yang menyelubungi bulatan bumi. Okey, ini dah luar bumi dah, ya. Luar bumi.
Jadi luar udara ni kita kata ya. Jadi kita lihat ada beberapa lapisan atmosfera ya. Jadi awak kena tahu lapisan-lapisan tu. Okey, kita lihat dulu apakah lapisan-lapisan. Okey, jadi atmosfera seperti mana anda sedia maklum, ia adalah lapisan udara ya yang menyelubungi bumi secara menyeluruh dengan ketebalan lebih daripada 650 kilometer. Jadi itulah atmosfera ya, kalau kita nak tahu secara terperinci ya. Jadi lapisan udara yang menyelubungi bumi ini ianya mengandungi pelbagai gas ya, sama ada gas karbon dioksida, monoksida dan macam-macamlah karbon ya yang dibebaskan daripada bumi ya. Okey, dan juga debu, asap ya, serta wap-wap air ni terkumpul di awan ni kan. Jadi ini semua kita lihat dalam lapisan atmosfera ya. Jadi seperti mana cikgu katakan tadi, komponen atmosfera ni boleh dibagikan kepada 5 lapisan ya. Jadi dari lapisan yang paling atas sekali ya, yang anda lihat di dalam ini, paling atas sekali adalah eksosfera. Eksosfera. Okey, diikuti dengan termosfera. Okey, dan mesosfera dan ekstrasfera ya. Dan yang paling dekat dengan permukaan bumi adalah troposfera. Okey, kalau kita lihat dari segi jaraknya ya, ada bumi 9 km. So troposfera ni 10 km dalam lingkungan 1 km lah ya. Tapi dengan jarak di antara eksosfera dengan troposfera ni agak jauh sikit lah ya, iaitu 40 km. Ya, ozon ini terdapat di bahagian mesosfera. Ya, sebanyak di antara 50 hingga 80 kilometer. Ya, 30 kilometer ya, antara mesosfera dengan eksosfera. Okey, manakala ini bahagian yang paling luas sekali ya, dia ni paling hebat lah, ya, daripada 80 km dah sampai 500 km, tapi ada dua lapisan lah ya, termosfera dengan eksosfera ya. Jadi atmosfera ni dapat menyediakan oksigen bagi makhluk hidup ya, dan karbon dioksida bagi tumbuhan. Ya, jadi dua-dua karbon ini kita dapat daripada lapisan udara. Ya, jadi sangat pentinglah ya, ya, untuk kita hidup. Ya, tanpa oksigen kita tak boleh hidup. Ya, jadi ini awak kena ingat lapisan-lapisan atmosfera dan apa kegunaan lapisan atmosfera. Fera, ya, ini komponen yang pertama. Okey, baik, kita beralih kepada komponen yang kedua, hidrosfera. Ya, so hidrosfera ini, ini meliputi semua bahagian air yang wujud di bumi, ya, secara langsung maupun secara tidak langsung. Ya, jadi laut ini sangat berpengaruh kepada kehidupan di permukaan bumi. Ya, contohnya air dari sungai, air dari tasik, ya, air sama ada air di permukaan bumi ataupun air bawah tanah. Juga dua kategori ini kita masukkan dalam hidrosfera. Okey, ada yang tanya, cikgu, adakah salji itu masuk lagi kategori hidrosfera? Ya. Ya, lapisan salji ni pun kita kira juga dalam lapisan hidrosfera. Okey, baik. Jadi saya rasa ya, anda faham lah ya, hidrosfera dengan atmosfera. Ya. Atmosfera ni banyak sikit lah yang you kena ingat. Hidrosfera ni sikit je lah ya. Sebab awak dah tahu hidrosfera ni adalah lapisan bahagian air, sama ada air di permukaan bumi ataupun air di bawah tanah. Okey.
Baik, kita beralih pada komponen yang ketiga, litosfera. Okey. Jadi litosfera ni berasal daripada bahasa Yunani, litos bermaksud batuan, ya. Dan sfera iaitu lapisan, ya. Jadi lapisan luar bumi yang merangkumi bahagian kerak bumi dan bahagian atas mantel, ya, mengandungi pelbagai jenis batuan dan mineral. Jadi bila sebut tentang litosfera, teringat dalam kepala awak, ya, dalam minda awak, ya, dalam fikiran awak, ya, adalah batuan dan mineral. Jadi bila sebut atmosfera, udara, okey. Bila sebut tentang hidrosfera, apa dia? Tadi cikgu sebut air, okey. Yang litosfera ni lebih kepada bahagian batuan dan mineral. Okey. Jadi litosfera ini terdiri daripada dua bahagian utama, iaitu sial dan sima. Saya selalu sebut sial kerana sima. Ya, senang nak ingat lah, kan. Kadang-kadang ayat tak ingat lah apa lapisan ni, kan. Jadi awak ingat sial kerana shima. Okey, jadi dua lapisan ini kalau kita lihat sial dia duduk di lapisan kerak bumi, ya. Jadi lapisan atas lah, ya. Manakala shima ni dia duduk di bawah. Okey. Baik. kita teruskan. Okey. Komponen yang terakhir. Ya, penting, ya. Ya, komponen ini sebab manusia itu sendiri tergolong dalam bahagian biosfera. Segala benda-benda hidup, termasuklah kita sendiri manusia. Ya, masuk dalam kategori biosfera. Okey, jadi bukan manusia sahaja, malahan tumbuh-tumbuhan, haiwan, ya, juga dalam kategori biosfera. Okey. Jadi kawasan yang didiami oleh semua benda hidup melibatkan bahagian kerak bumi dan atmosfera. Jadi kita ni terdedah jugalah bahagian udara dengan bahagian biosfera. Okey. Baik, saya rasa empat komponen ini sangat jelas, eh, saya dah terangkan rasanya, ya. Kalau ada apa-apa persoalan yang awak masih tak faham lagi, ya, awak boleh tanya selepas sekolah buka nanti, ya. Jadi kalau awak rasa tak faham, ya, masih kurang terang lagi, boleh minta guru mata pelajaran terangkan semula, ya, tentang empat komponen ini. Okey. Baik, so kita beralih kepada daripada komponen dalam sistem fizikal bumi, kita teruskan dengan yang struktur bumi, ya, struktur bumi. Okey. Ini dia. Pernah lihat bumi tapi bahagian dalamnya tak pernah, ya. Kita tak pernah belahlah bumi dua, ya. Kita tak tahu macam mana lapisan dalaman bumi kita, ya. Jadi itulah, ya, lebih kurang, ya, yang ada dalam bumi kita, ya, yang cikgu letakkan gambarnya, ya, di sebelah ni, ya. Okey. Jadi bahagian bumi pada asasnya, struktur bumi, ya, pada asasnya, ya, boleh dibagikan kepada tiga lah, tiga bahagian utama. Okey. Yang bahagian yang paling luar sekali, ya, paling atas sekali, ya, kita panggil sebagai kerak bumi, ya, paling keras, ya, dan pejal, ya. Kenapa dia tabak direka paling keras ni, ya, sebab kita duduk di atasnya, ya. Kalau dia nak jadi tak keras, nanti masuk, ya, tak stabil lah kita nak berdiri, betul, ya. Jadi itu sebabnya, ya, paling yang lapisan kerak bumi ni paling keras, ya, dan tempat tinggal makhluk hidup, kita lah, ya, manusia maupun haiwan, ya, tumbuh-tumbuhan, ya, semuanya di atas permukaan bumi, ya, iaitu kerak bumi, ya. Ada dua lapisan, ya, seperti mana saya katakan tadi, sial dan cima. Okay, sial terletak di atas kerak bumi
membentuk benua dan di permukaan bumi. Ha? Nanti kita lihat apa itu benua. Ya? Jadi sekarang ini kita hanya tahu tentang benua je. Ya? Nanti cikgu akan terangkan benua tu apa. Okay, so Shima ni terletak di bawah Sial. Ya? Ini melibatkan dasar lautan. Okay, seperti mana saya katakan tadi, Sial duduk di atas kerak bumi, manakala Shima duduk di bawah. Ya, bawah tu adalah di dasar lautan. Okey. Okey, seterusnya kita beralih pada bahagian mantel. Bahagian mantel. Bahagian mantel ni bahagian yang kedua lah. Selepas kerak bumi. Okey. Jadi dia terletak di bawah lapisan kerak bumi. Ya. Terletak di antara kerak bumi dan teras bumi. Okey, dia middle lah. Dia orang kata orang tengah-tengah lah kan. Okey. Jadi bahagian mantel ini dia mengandungi bahan seperti magnesium dan silikon. Ya. Jadi ketebalannya mencapai 900 kilometer. Ya. Merangkumi 2/3 jisim bumi dan dia bersifat pebejal. Tetapi bahagian luarnya bersifat separa cecair. Dia bukannya keras sepenuhnya seperti mana kerak bumi. Okey. Jadi ini awak kena tahulah ya. Okey, jadi kalau awak lihat ketebalan mencapai sebanyak 2900 kilometer. Tadi cikgu dah sebut 900 ya, sorry ya. 2900 kilometer ya, dan merangkumi 2 jisim ya, 2/3 jisim bumi yang bersifat pepejal ya, tetapi lapisan luarnya bersifat separa cecair. Jadi bukan seperti mana cikgu terangkan tadi ya, yang masa kerak bumi itu memang dia keras penuhnya, tapi bahagian mantel ni dia ada separa cecair. Okey, apa sebab dia ada separa cecair? Nanti kita akan lihat dalam tajuk kesan. Kesan pergerakan bumi ya. Bagaimana berlakunya letupan gunung berapi. Jadi ini salah satu sifat bahagian mantel bumi ini yang menyumbang pada letupan gunung berapi. Ya. Bahagian cecair di bahagian mantel ini yang keluar sebagai lava base magma. Ya. Itu nanti kita akan belajar. Ya. Mungkin Cikgu Nadia akan mengajar tentang tajuk ini. Ya. Okey, jadi seterusnya kita akan lihat teras bumi. Ya. Jadi teras bumi kita ada dua bahagian. Ya. Teras luar dan teras dalam. Okey, jadi teras luar ini ya, kita lihat dia dipanggil dalam ketebalan 900 kilometer. Ya, terdiri atas besi cair yang memiliki suhu 3900 darjah Celsius. Sangat-sangat panas. Ya, tengok suhunya sampai 3900 darjah Celsius. Wah, kita apa? Jadi anguslah eh. Sangat-sangat panas. Okey, manakala lapisan teras dalam inner core ya, outer core dan inner core ya. Okey, berbentuk bola. Bulatlah ya. Okey, jadi berdiameter 2700 kilometer. Okey, tebal dia 1300 kilometer. Okey, jadi dia punya suhunya suhunya kalau kita lihat 4800 darjah Celsius. Okey. Ini lagi panas daripada teras luar.
teras dalam lagi panas. Okey. Dan mengalami tekanan yang kuat dan suhu yang sangat tinggi. Jadi dari mana tekanan suhu ini sebenarnya berasal daripada lapisan teras dalam. Ya. Yang suhu itu yang menekankan, memberi satu tekanan yang kuat sehinggakan bahagian mantel cecair itu boleh react, ya, boleh dia bertindak balas, ya, bertindak balas dan seterusnya dia keluar di bahagian kerak bumi ni, di bahagian bumi sebenarnya, ya, bahagian gunung, ya, yang keluar sebagai magma. Okay, dan keluar sebagai lava base. Yeah. Nanti itu Cikgu Nadia akan terangkan nanti, yeah, kesan pergerakan bumi. Okay. Baik, saya setakat terangkan dia punya struktur saja dulu. Okay. Saya rasa anda boleh faham struktur bumi, iaitu kerak bumi, mantel. Teras bumi ini dia ada dua bahagian, sama ada bahagian teras luar ataupun teras dalam. Okey, itu yang awak kena tahu untuk hari ini, eh, untuk hari ini. Okey. Baik. Setakat ini saya rasa anda boleh ikut. Okey, cikgu teruskan dengan benua. Ya, yeah, benua dan lautan, laut utama dan selat. Okey. Baik pelajar, kita akan teruskan dengan tajuk yang seperti mana cikgu katakan tadi, eh, benua, ya, kita akan lihat apakah benua-benua utama di dunia, lautan, ya, dan laut utama dan juga selat utama, ya, di kawasan Asia Tenggara lah, ya. Okey, baik. Benua merupakan daratan yang sangat luas pada permukaan bumi. Ya, bagaimana terjadinya benua-benua ini? Nanti kita akan lihat satu lagi tajuk yang akan diajar oleh Cikgu Nadia. Ya, okey, baik. Pada umumnya kita lihat dulu. Inilah bumi kita. Okey, yang Cikgu dah fokus kepada benua-benuanya. Ya, dah diwarnakan pun. Ya, okey. Benua yang paling besar dan luas sekali. Ya, kita boleh banggakanlah sebab negara Malaysia adalah salah sebuah negara dalam kategori benua Asia, ya. Okey. Dan kita lihat ada juga benua Eropah yang bersebelahan dengan negara benua Asia. Dan kita ada benua Afrika. Okey, di bawah kita ada benua Australia. Okey. Dan kita ada benua Amerika Selatan dan Amerika Utara, North America dan South America. Ya, jadi inilah enam benua utama, ya, di dunia. Okey, baik. Kita lihat perinciannya. Okey, benua yang paling besar di dunia, ya, yang kita boleh banggakan, iaitu benua Asia. Ya, sebanyak keluasannya 55.8 juta kilometer persegi. Okey. Diikuti dengan benua Afrika, kedua terbesar, ya, iaitu luasnya 30 juta kilometer persegi. Okey, diikuti dengan benua Amerika Utara, ketiga terbesar, ya. Keluasannya 24.5 juta kilometer persegi. Okey, benua yang keempat terbesar, ya, iaitu benua Amerika Selatan. Keluasannya sebanyak 17.8 juta kilometer persegi. Okey. Baik, seterusnya benua Antartika, ya, benua Antartika terletak, ya, terletak paling selatan sekali lah, ya. Jadi keluasannya 14 juta kilometer persegi. Okey. Okey, diikuti dengan benua Eropah. Okey, benua Eropah kedua terkecil lah, ya. Nah, jadi keluasannya 10.4 juta, ya, kilometer, ya, persegi. Dan diikuti dengan benua Australia, ya, benua yang paling mendatar sekali, ya. Jadi keluasannya 7.6
juta kilometer persegi. Jadi inilah ke tujuh benua ya. Tapi dalam peta tu tadi tak ada benua Antartika ya. Jadi kalau awak lihat benua Antartika ni dia tak tersenarai dalam apa peta ya, dalam peta. Okey, jadi benua Antartika ni sebenarnya kat sini ya. Dia tak tak mention tadi ya, ke bawah sekali ni Antartika ya. Di bawah sekali ya. Okey, nampak ya. Ini benua Antartika. Ya, kalau kamu ada buku teks boleh lihatlah ya, benua Antartika ni iklim sejuk ya. Salji. Okey. Baik, seterusnya kita beralih pada lautan yang penting ni, lautan utama ya. Di dunia. Okey, yang pertama lautan Pasifik. Ya, terbesar di dunia. Luasannya 55.8 juta kilometer persegi. Diikuti dengan lautan Artik. Ya, kedua terbesar, keluasannya 30 juta kilometer persegi. Dan lautan Atlantik, ketiga terbesar, keluasannya 24.5 juta kilometer persegi. Okey, dan kita ada lautan Hindi, keempat terbesar, iaitu keluasannya 17.8 juta kilometer persegi. Okey, seterusnya lautan Selatan, terletak paling selatan sekali, keluasannya 14 juta kilometer persegi. Okey, jadi ini laut lah ya. Ada 5 laut utama terbesar, terpenting ya. Dan kita pernah jumpa laut-laut ini ya di mana-mana ya, disebut. Okey, sebab ini lautan yang terbesar dan terpanjang dan dan terpenting. Okey. Okey, ini kita lihat dulu ya. Ini adalah laut ya. Tu lautan lain ya, laut lain ya. Ini di antara laut yang berdekatan dengan Malaysia, berhampiran dengan Malaysia ya. Laut China Selatan dan Laut Sulu. Okey. Dan kita ada satu lagi laut ya, Laut Sulawesi, tapi itu tak masuklah, kita nak belajar hari ini. Okey, kita lihat dulu dua laut ini ya, Laut China Selatan dengan Laut Sulu. Laut Sulu ni dia berada di antara Filipina dengan Kudat ya, di Sabah ya. Ini berhampiran dekat Sabah ya. Okey, Laut China Selatan ini di antara Sabah Sarawak dengan Semenanjung Malaysia ya. Jadi ini lautan ini yang sering dijadi rebutan ya, sebab ini lautan ini jadi apa, pentas benua di mana apa sumber ikan ya yang terdapat di Laut China Selatan ni sangat banyak ya. Itulah sentiasa dijadi rebutan ya, dan kawasan ini sangat strategik ya. Okey. Baik. Kita lihat laut ya. Nah, ada dua, Laut China Selatan. Okey, terletak dalam lingkungan Lautan Pasifik, bermula dari Selat Melaka hinggalah ke Selat Taiwan. Okey, Laut Sulu terletak di barat daya Filipina, berhampiran dengan Borneo ya, di Sabah ya. Okey. Okey, selat. Kita ada dua selat. Okey, satu berhampiran dengan Melaka, iaitu Selat Melaka. Nama dia pun dah Melaka. Okey. Satu lagi Selat Tebrau di antara Malaysia dengan Singapura. Okey. Jadi ini Selat Melaka ni di Semenanjung Malaysia lah, di antara Pulau Sumatera dengan Semenanjung Malaysia. Ini perairan ya. Okey. Dan ini merupakan selat yang terpanjang di dunia. Jadi ini pun menjadi rebutan ya, Selat Melaka ni ya. Tapi kalau kita lihat masa zaman penjajahan ya, British ke ya, Selat Melaka ni menjadi tumpuan ya, dalam aktiviti perdagangan ya, khususnya mengimport dan mengeksport barangan ke luar negara. Okey. Manakala Selat Tebrau ni di antara Malaysia dengan Singapura, perairan dia sangat sempit lah ya, sebab dia di antara Malaysia dengan Singapura.
Okey. Baik, saya rasa itu sahaja untuk pembelajaran pada hari ini, iaitu kita telah pun fokus semua tajuk termasuklah tajuk yang kita belajar pada awalnya, iaitu kita telah mengenal pasti sistem fizikal bumi, okey, sistem struktur bumi. Okey, seterusnya kita baru aja belajar tadi benua, ya, lautan, okey, dan juga laut serta selat di yang terdapat di dunia, ya. Okey, baik. Sebagai latihan, okey. Okey, jadi ini awak boleh cubalah buat. Okey, cikgu bagi masa dalam 5 minit, okey. Tanpa merujuk apa-apa, bolehlah cuba-cuba, try and error, manalah tahu, boleh hafal, dan boleh ingat sekelip mata. Okey, so labelkan nama benua, okey. Okey, kalau awak lihatlah, tapi cikgu dah bagi jawapan kat situ. Balik ataupun awak di rumah bila buat latihan nanti. Okey, jangan lagi merujuklah. Ni imbas saja. Okey, so Amerika Utara biru merah, merah. Okey, biru ni Amerika Selatan. Okey, and then kita ada hijau, Afrika, ungu Eropah. Okey, oranye Asia, okey, manakala kuning ini Australia benua, ya. Ini nama-nama benua yang utama di dunia. Antartika cikgu tak warnakan di sini sebab tak termasuk dalam peta, okey. Jadi bila awak buat di rumah nanti latihannya, latihan nanti dalam modul itu, okey, saya harap sangatlah, kalau boleh jangan rujuk buku, boleh buat dengan sendiri. Tanpa merujuk. Kalau diperlukan sangat, baru awak rujuk buku. Buku nota ke ataupun buku teks. Selagi boleh buat, teruskan buat tanpa merujuk buku. Okey, baik. Ini latihan tambahan. Ini awak boleh tengok dalam modul, rujuk modul. Okey. Buat tajuk sistem fizikal bumi. Okey, struktur bumi, benua, lautan, laut dan selat utama. Okey, jadi salin nota dalam buku nota, tampal dalam buku latihan. Saya, walaupun saya dah edarkan modul dah berkali, saya telah pun terangkan. Pastikan latihan ini awak buat dalam buku nota. Tampal dalam buku nota, sama ada orang salin balik ke, nak tampal ke, terpulanglah. Tapi modul itu perlu ada dalam buku. Saya tak nak modul itu nanti dah hilang. Bila masuk sekolah nanti bersemuka, tanya mana modul awak. Dah hilang cikgu, tak tahu letak mana dah. Terkoyalah. Macam-macam lah alasan nanti. Jadi itu nak mengelakkan risiko tu semua, cikgu tak nak. Awak tampal saat nota tu, awak salin dalam buku. Okey, dan semak latihan dengan guru mata pelajaran. Okey, nanti cikgu akan berikan skema jawapan. Jadi awak boleh semak dengan guru mata pelajaran. Okey, baik, sebagai rumusan tadi, jadi awak dah boleh menamakan sistem fizikal dan struktur bumi. Boleh namakan, sistem fizikal tu apa? Struktur bumi tu ada berapa? Okey, sistem fizikal kita ada 4. Cikgu imbas balik, iaitu yang pertama atmosfera, hidrosfera, litosfera dan biosfera. Okey, struktur bumi ada kerak bumi, mantel, teras dalam dan teras luar. Okey. Okey, dan boleh menerangkan, seperti mana cikgu katakan tadi dengan memberi contoh-contoh, benua, lautan, laut utama, at least satulah kan, daripada kita dah belajar banyak-banyak tu, takkanlah awak tak boleh sebut 3 benua daripada 7, 3 lautan daripada 5 lautan yang kita dah belajar, 1 laut dan 1 selat. Okey, jadi kalau awak dah boleh sebut tu,
Objektif kita tercapai lah hari ini, ya. Baik, sekian sajalah daripada Cikgu Suhanti. Harap kamu dapat menyelesaikan tugasan pada minggu ini dan tolong hantar pada guru masing-masing latihan yang awak telah selesai sebagai tanda awak mengikut pelajaran pada hari ini. Okey, sekian. Terima kasih. Harap-harap pelajar dapat menyiapkan kerja dengan baik. Okey, sekian. Terima kasih.